Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa al-hayya al-qayyum ila hadratin nabi al-mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sya'unillahi lahumul fatiha a'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وَصَحْبِهِ حَقَّ قَدْرِهِ وَمِقْدَارِهِ الْعَظِيمِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّبِّ الْعَظِيمِ وَالرَّسُولِ الْكَرِيمِ وَالْمَلَائِكَةِ الْمُقَرَّبِينَ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَيْكَ يَا سَيِّدِي يَا رَسُولَ اللَّهِ خذ بيدي قلت حيلتي أدركي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين اللهم صل على سيدنا محمد قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد قال فعلم فعلم أنه لا سكون للمتقي وفي نسخة لتقي لتحركه في اجتهاده في عبادته لتحركه في اجتهاده في عبادته قال المؤلف رحمه الله تعالى fa'ulima, maka diketahui annahu la sukuna, bahwasanya tidak ada diam lil muttaqi
bagi orang yang muttaqi. Muttaqi makna orang yang bertakwa. Wa fi nuskhatin, dan dalam naskah yang lain, litaqiyin, bagi orang yang bertakwa. Qala fa'ulima, maka diketahui. Diketahui maknanya kita telah sedia maklum, sebab telah terdahulu perbahasan sebelum ni. Annahu, bahwasanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, la sukuna, tidak ada jenis diam, lil muttaqi, bagi orang yang bertakwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala fa'ulima, maka diketahui. Annahu la sukuna, bahwasanya tidak ada diam. Tidak ada diam maknanya tidak boleh diam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala fa'ulima, maka diketahui. La sukuna, tidak boleh diam. Lil muttaqi, maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang muttaqi tidak boleh diam. Orang yang muttaqi maknanya ialah orang yang menerima takut. Al-muttaqi itu ialah orang yang menerima takut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab di antara makna takwa itu ialah takut. Jadi orang yang bertakwa ialah orang yang menerima takut, iaitu yang menerima takut daripada Allah. Orang yang menerima takut daripada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang menerima takut daripada Allah. Maksudnya takut kepada Allah Subhanahu wa taala itu ialah kurniaan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah Subhanahu wa taala nak bagi takut pun dengan asbab, iaitu dengan sebab ibadah dia. Dengan sebab ibadah dia, iaitu dia ialah seorang yang bersungguh-sungguh melakukan ibadah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia ialah orang yang ataupun seseorang yang bersungguh melakukan ibadah. Jadi bagi orang yang bersungguh-sungguh melakukan ibadat, Allah akan kurniakan kepada dia takut, iaitu takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Waktu rumput dah belakang tu, waktu rumput dah. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi maknanya orang yang tidak melakukan ibadat tak akan timbul rasa takut dalam hati dia, dan tak akan timbul dalam hati dia rasa takut pada Allah. Maksudnya Tuhan tak kurniakan kepada dia perasaan takut pada Allah. Kita tengok orang tak sembahyang sampai habis waktu, tak sembahyang, tak rasa apa, sebab Tuhan tak bagi takut. Tuhan tak bagi dia takut pada dia. Akhirnya tak sembahyang pun tak apa. Begitu juga orang yang tak berpuasa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak puasa bulan Ramadan, tak rasa takut. Kadang-kadang dia menega pula di pasar Ramadan. Tak puasa je, tak puasa juga. Sebab Tuhan tak bagi takut.
Takut ni dia mai kalau kita buat ibadat. Orang perempuan yang free hair, tak pakai tudung, kalau dia tak semayang, dia tak rasa apa, tak pakai tudung. Salah semua. Tapi kalau dia semayang, timbul juga rasa takut tak pakai tudung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu kesan daripada ibadat. Qala fa'ulima annahu la sukuna lil muttaqi. Maka diketahui bahwasanya tidak ada diam bagi orang muttaqi. Jadi orang muttaqi ni ialah orang yang menerima takut. Dalam kandungan, iaitu orang yang bersungguh mengerjakan ibadat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bersungguh mengerjakan ibadat. Sama ada ibadat tu ibadat fardu ataupun ibadat-ibadat sunat. Dia bersungguh melakukan. Kalau ibadat fardu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bersungguh maknanya dia cuba melakukan dalam keadaan terbaik dan paling baik yang boleh dia buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau ibadah sunat, dia mengusahakan, dia usaha melakukan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampailah ibadah tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sampailah ibadah tu mudah di mata hati. Bersungguh-sungguh sampai ibadat jadi mudah di mata hati dia. Jadi bagi orang yang bersungguh-sungguh melakukan ibadat, ibadat itu dia rasa berat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala la sukuna. La sukuna makna tidak ada, tidak ada diam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidak ada diam, maknanya dia rasa letih. Orang muttaqi beribadat rasa letih sebab ibadat tu pesan dia berat di mata hati. Jadi bila dia rasa letih, bila dia buat dia rasa, bila dia buat dia rasa, dia buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila dia rasa dia buat, dia kata dia buat. Bila dia kata dia buat ibadat, ketika itulah dapat kita faham syirik khafi masih belum lekang daripada dia lagi. Tapi nak kena buat untuk melengkangkan syirik khafi. Syirik khafi ni bila mana kita kata kita, kita kata aku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana kita kata kita, aku buat, aku bangkit tahajud, aku berzikir, aku. Sedangkan ibadat bukan kita, Allah. Allah yang bagi. Tapi orang yang bersyirik khafi, dia masih memandang wujud diri dia. Bila dia masih memandang wujud diri dia tu, dia kata dia, aku buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi nak kena buat, dia kena buat sampai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia dah tak kata dia, dia dah tak kata aku. Bila dia dah, maksud bila dia berbuat melakukan masalah sayyidina Muhammad,
sampai dia dah tak kata aku. Jadi dia buat ibadat sampai dah tak kata aku tu ialah bila mana ibadah dah mudah di mata hati. Sallallahu alaihi wasallam. Selagi mana ibadah masih berat di mata hati, dok kata susah tu. Bila susah letih. Letih tu rasa diri buat. Tetapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bila mana dah rasa mudah di mata hati, rasa mudah di mata hati tu bila mana syirik khufi dah tak ada lah, dah hilang lah. Sebab mudah di mata hati ialah kurniaan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah di mata hati ialah kurniaan Allah. Contoh orang naik kereta. Orang naik kereta ni waktu orang duk pakai gear manual tu, kita masuk gear tu kita rasa kita om tarik om dua, masuk gear tiga, masuk gear empat. Bila dah meluncur laju tu tak berasa dah. Hilang dah pergerakan diri. Tak rasa dah. Ha, begitulah bila mana dah mudah di mata hati. Bila dah mudah di mata hati, diri tak ada lah. Orang yang beribadah masa mudah di mata hati ialah orang yang sedang karam di dalam Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang sedang tenggelam di dalam Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi boleh tak mencapai kemudahan ibadat di mata hati tanpa ibadat? Alal aghlab Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak. Sebab Tuhan akan memberi sesuatu itu di atas jalan usaha ataupun di atas jalan asbab. Mesti kena jadi, hanya kena jadi ahli ibadah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kena berteruk-teruk dulu. Kena bersusah payah dulu. Tapi Tuhan boleh bagi tak tanpa bersungguh-sungguh buat ibadat? Boleh. Tak ada masalah pada sisi Tuhan. Tuhan boleh bagi. Bahkan Tuhan pernah bagi pun, tapi jarang. Jarang ni arak kata an-nadir. Jarang ni maknanya nadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau nadir hukumnya seperti tak ada. An-nadiru kal ma'dum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jarang hukumnya seperti tiada. Macam tak ada. Maksudnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jalannya hanya satu saja. Bersungguh-sungguh melakukan ibadat untuk mendapat kemudahan ibadat di mata hati. Qala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fasifa muttaqi la sukuna, tidak ada diam. Tidak ada diam ni makna apa? Duduk berlaku, pergerakan dalam hati. Cepat tu dia panggil la sukuna. Tidak ada diam tu mana duduk bergerak dalam hati. Contoh lain, rezeki. Rezeki ni duduk fikir, ish, nak mai kot, nak mai tak rezeki hari ni. Ada ke rezeki ya? Ha, tu dia panggil harapah. Orang yang muttaqi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, memang berlaku pergerakan di mata hati. Pasal dia masih belum yakin. Sebenarnya rezeki tak perlu fikir. Macam mati, kita tak perlu fikir. Ada orang fikir, eh mati, aku nak mati kah? Kah aku tak mati? Ada orang fikir mati. Mati mesti mai punya lah. Macam rezeki.
Rezeki tak cari pun demai kalau tu rezeki kita. Selagi mana rezeki kita masih ada, mai rezeki tu. Cuma rezeki ni dia kena usaha pergi cari baru demai. Asbab. Tapi kalau kita dah yakin, tak pergi cari pun tak apa, demai. Selagi mana kita masih duduk di martabat awam, kena carilah rezeki, kena turunlah rumah pergi cari rezeki. Tapi kalau dah yakin, tak perlu dah. Duduk di rumah ya. Beramal ya, beribadat ya, rezeki mai. Kalau dah rezeki kita, saya ulang, macam mati tak perlu fikir. Dia mesti mai mati tu. Tu saya pergi cari ya. Kadang-kadang kalau dah bukan mati kita sampai, tak mati lagi. Satu orang tu nak bunuh diri di Musalla Sayyidina Muhammad, nak bunuh diri di Jabatan Pulau Pinang, nak terjun Musalla Sayyidina Muhammad. Dia pun terjun tu Musalla Sayyidina Muhammad. Ada orang duduk mengai kan, tengok orang terjun, ya Allah siapa jatuh ni. Dia ingat orang jatuh, kawan tu nak bunuh diri, bukan nak jatuh pun. Dia lempak tali. Lempak tali. Sabuk juga tali. Takut juga nak mati tu. Hidup. Pasal apa? Sebab mati tak sampai lagi. Kalau bukan rezeki kita, tak usahlah. Dalam mulut pun keluar balik. Dalam poket pun keluar. Kalau bukan rezeki kita. Tapi kalau dah rezeki kita, duduk kat orang pun main kat kita. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pelajar kita pada pagi ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama, grup infak Masjid Darsa 1, 5, 6, 8, 9, 12, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 24, Muhibbin Darsa 19, Satu Malaysia, Hamba Allah Bukit Minyak, Dina Azina Langkawi, Wana Marikan Pinang, Azina Abu Bakar, Alirham Muhammad Azmi dan Keluarga, Umi Amangan Hai, Osman bin Sitam, Duyung Melaka, sepenuh hari kelahiran, moga Allah panjang umur dalam taat, amin. Umur nirah dan keluarga, Keluang Johor, Kak Anis keluarga, Tujuan Jitra, Hamba Allah Cik Melaka, Nur Azhar Selangor, Hamba Allah Puncak Alam, dan Muhammad Arif dan keluarga, Taman Masuri Jitra. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur mereka dalam taat, dibahagiakan di dunia dan juga di akhirat, dimurahkan rezeki batin dan juga rezeki zahir, dimudahkan urusan dunia juga dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafii khusr. Saya kata ngaji sana lah.